Hi, welcome back to my channel. It's me, Roni Syam daripada Kuala Lumpur, Malaysia. Saya seorang komposer, penulis lirik dan masih lagi belajar pelajaran dalam bidang muzik. Yes, buat masa ni saya fokus buat lagu-lagu iklan. Ya, lagu iklan. Kepada founder-founder di luar sana. Founder. Sekarang banyak founder tau, kan? Ada kawan sebelah ni. So, kepada founder-founder di luar sana nak buat lagu iklan, bolehlah hubungi saya. Saya telah buat lagu lebih 20 iklan dah. Wow. Ya, lebih 20. Ha, dah masa berapa bulan lebih 20. So, banyak founder. Ha. Saya pergi ke website saya di irwanhisham.com, irwanhisham.com untuk tengok sample. All the galleries is there, everything is there. Hari ni kita bersama dengan kawan saya. Ya, kawan saya. Siapa kamu? Dr. Isho Dosen. Yeah, classmate saya, batch 1, he's my senior. Kita orang belajar sama-sama music untuk ABRSM collaboration dengan Royal College Music of London. Don. Ada di keluarkan lagu lemas. Siapa nama penyanyi kau? Haris Firehead. Sekarang ni tengah meletup-letup dalam rancangan lagu cinta kita. For your information, I tak pernah tengok pun. Kepada yang belum tengok, sila tengok lagu cinta kita setiap hari Ahad pukul 9. Bukan sebab apa, sebab dia memang tak tengok TV lah. Tapi boleh tengok di YouTube, ada YouTube Live 23. Biasa sekarang saya tengok handphone je kan. Bukan tak nak tengok, bukan tak nak support kawan-kawan. Kita ada permintaan daripada Nora Fida Sipon nak minta kita lagu real lagu Aina Abdul. Aina kita orang komposer. Kita kasihlah peluang kita buat lagu collaboration dengan you ke? Boleh tu. Nanti Aina dengar, Aina ambil kita jadi komposer. Aina, hai. Irwan. Hai, Yusof. Okay, tanpa melengahkan masa. Alah, dia kata haters sama dia kata banyak cakap pula. Kita kena terus react. Mana boleh cakap banyak. Yelah. Kau ni apalah? Jom, aku tekan mana ni? Okay, start. Oh, I love the setting. Dia macam video clip dah. Pernah tangan pegang. Kita nak kereta dia pasang kuat-kuat ni. Hey, dia pun dah best kan. One thing about her, dekat start tu dah feel lah, yeah? Macam ni lah nyanyi tau. Ha? Dia cakap banyak lah ni, haters marah. Pada aku yang cakap eh. Wow. See, I told you the melody that is so good. This is this song. That's so good. Ni rasa dia rakam dia belakang balik kan? Bukan live kan? Tak, saya tengok. Ke dia live ni? Tak lah. Ke dia acting? Dia acting je ni. Mimik kan? Dia nyanyi balik lah. But acting pun tapi still okay lah. Oh my god. That's so difficult. It's so difficult. Harmony dia sedap. Oh, I love the dynamic of that. So, telling a story, each day goes by and each night I cry. Somebody saw you with her last night. He gave me a word, don't worry about her. You might love her now, but you loved me first. Say you never hurt me, but here we are. Susah lagu ni, nak kontrol lagu ni. Dia transition daripada chesty voice to head voice, eh? Yeah?
indah-indah. This is a story I hate, but I told it to cover the pain. Whispering. I'm so sorry. Alahai, kan? Macam alahai, kan? Mm. Kan, like so nice. Beautiful. Lembut, so angelic, kan? Lembut, so angelic, kan? So what do you have to say about Aina Abdul's performance just now? I suka part harmony tadi. Yeah, like so on point, kan? Harmony sedap. Okay, lagu ni taklah nak kena jerit-jerit ke langit, kan. Biasa Aina Abdul popular apa dia punya signature lagu-lagu yang high range, ya. Yeah? But doesn't mean that to sing this song is like so easy for to me. Lagu tadi susah sebab nak kawal, sebab dia nak kena bagi lagu macam ni, kita kena solve but control, nak kena bagi dia sound like angelic, ya, yeah, angelic sound. So lagi susah tau nak control, kan. Tapi kalau macam lagu ni, kita kena minta bantuan daripada reverb lah. So with the good setting, insyaAllah kita akan rasa suara tu sedang. Disupport lah, eh? Support by the technology. It's a common thing nowadays. Yeah, yeah. So Miss Aina Abdul, okay, kami ni komposer biasa-biasa. Kami ada juga lagu-lagu, kan. Kalau tengok kita punya ni, kita can collaborate. We can collaborate, three of us, yeah, to make one good song. Yes, right. Yes, yes. Three is better than one, right? Tidy. So you have anything to say? Kepada Aina Abdul, cik. Wah, kepada Aina Abdul, insyaAllah kalau kata ada peluang, kami akan buat lagu untuk Aina. Hey, ini bukan rasangan untuk minta Aina Abdul berkolaborasi kita lah. Kalau kata dia tengok, but overall I would like to say cover ni sedap. I suka. I love suara it. Suara dia sangat like, lembut so dan beralun. Terbuai, like so terbuai. Kalau tu Aina kita tadi macam nak tidur macam tu. Sebab sedap sangat. Sedap sangat, kan? Dia buat kita macam cair, ya. Betul. Melting, ya. Satu kekuatan Aina Abdul ni, macam saya cakap lepas tadi, kan. Okay, ada orang dia nyanyi, kan, dia nak naik share baru dia punya feel datang, tau. Aina Abdul tak. Dekat first apa perkataan tu pun dah dah masuk terus raw feel, dia punya feel tu, kan. Correct. Rasa terus. Itu kekuatan dia lah. Setelah lagi lah. So kepada peminat-peminat Aina Abdul, apa kata anda subscribe? Ya, jangan lupa subscribe. Subscribe sekarang. Ya, terima kasih. Sekiranya anda ada sebarang permintaan untuk request lagu-lagu lain, bolehlah anda tulis di komentari di bawah. Saya mengakhiri rancangan hari ini dengan ucapan terima kasih. Terima kasih. Wah, kau ni tidur je. Ha, ngantuk. Bye.